Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Fa inna asdaqal hadithi kitabullah. وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Alhamdulillah, pada malam ini insya-Allah kita akan memulakan satu kitab yang baru. Kitab ini sebenarnya ringkas sahaja. Kalau siapa yang ada salinan dalam bahasa Arab, dia cuma ada beberapa helai. Dan mungkin kalau yang tak ada buku, boleh download PDF dekat internet. Tajuknya adalah Ashrul Qawaid fi Tazkiyatin Nafs. 10 kaedah. Ashrul Qawaid fi Tazkiyatin Nafs, 10 kaedah penyucian jiwa. Dan penulisnya tidak asing bagi kita. Beberapa kali kita sebutkan di Baitul Salam ini, Syekh Abdul Razak bin Abdul Muhsin Al-Badr, seorang muhadith dan anak kepada seorang muhadith. Rasa tak perlu kita perkenalkan siapakah beliau. Jadi insya-Allah mulai daripada minggu ini dan minggu berikutnya kita akan membicarakan tentang prinsip penyucian jiwa. Ada 10 sahaja, tak banyak. Baik, muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Sebelum kita masuk kepada muqaddimah yang ditulis oleh pengarang, suka untuk saya menyebutkan beberapa perkara. Perkataan tazkiyah itu maksudnya adalah penyucian. Perkataan tazkiyah itu maksudnya adalah penyucian. Akhir sekali setelah kita membicarakan ataupun habis 10 prinsip ini, tujuannya adalah supaya kita itu dekat dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Tujuan akhir kita membahaskan kitab ini supaya kita itu lebih dekat dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Dalam arti kata lain, kita bertambah motivasi untuk melaksanakan ketaatan, perkara-perkara sunat, dan kita menjauhi perkara yang menyalahi perintah Allah Azza wa Jalla dan juga sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi itu tujuannya. Kita tidak menyeru bila kita sebutkan tentang tazkiyatun nafs, kita tidak menyeru kepada syekh tertentu, kepada orang tertentu, bahkan saya yang berbicara juga tidak. Matlamat akhirnya adalah supaya kita itu dekat dengan Allah Subhanahu Wa Taala, supaya Allah Taala redha akan kehidupan kita. Baik, itu yang pertama. Yang keduanya, muslimatnya tak ada. Muslimin yang dirahmati Allah sekalian, tazkiyatun nafs merupakan satu perkara yang susah. Tazkiyatun nafs merupakan satu perkara yang susah disebabkan beberapa perkara. Baik, perkara yang pertama, kenapa tazkiyatun nafs itu adalah satu benda yang susah. Bahkan sebagian salaf kata, aku bermujahadah selama 40 tahun sehinggalah jiwa aku ini istiqamat. Istiqamah, berada di atas perintah Allah dan menjauhi larangan Allah Subhanahu Wa Taala. Baik, yang pertamanya adalah kerana fitrah manusia itu sendiri. Kerana fitrah manusia itu sendiri yang cenderung kepada syahwat. Fitrah manusia itu sendiri yang cenderung kepada syahwat. Jadi bila kita cenderung kepada syahwat, syahwat yang diharamkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, maka menyucikan jiwa itu kita akan buat setiap hari, setiap masa dan juga setiap ketika. Yang keduanya, kenapa tazkiyatun nafs itu begitu susah? Kerana hati kita itu sentiasa berbolak-balik. Seperti mana yang Nabi SAW sebut, hati kita itu sentiasa berbolak-balik, kejap taat, kejap tak taat. Maka itu sebab tazkiyatun nafs ini merupakan satu perjuangan semenjak kita balik sampailah kita meninggal dunia. Baik, kemudian ada perkara yang suka untuk saya sebutkan. Tazkiyatun nafs ini mungkin perkara ketiga lah, kalau kita boleh sebutkan kesukaran. Bahkan saya yang berbicara sendiri ini pun perlu untuk mentazkiyah diri saya sendiri. Baik, mungkin perkara yang ketiga kita boleh sebutkan di sini adalah
jiwa kita itu suci ataupun tidak, hanya Allah Subhanahu Wa Taala yang mengetahui. Jiwa kita itu suci ataupun tidak, hanya Allah Subhanahu Wa Taala yang Maha mengetahui. Bahkan orang terdekat di sisi kita sendiri sekalipun, mungkin ada perkara yang kita buat, satu aib ataupun satu dosa, mereka tidak mengetahuinya. Bahkan isteri ataupun anak ataupun teman rapat keluarga. Kemudiannya, muslimin yang dirahmati Allah sekalian, manusia ini cenderung untuk menunjukkan kebaikan terhadap dirinya dan juga cenderung untuk mempamerkan kebanggaan. Cenderung untuk mempamerkan sisi baik terhadap dirinya dan juga cenderung untuk mempamerkan kebanggaan. Sesuatu yang bila ditunjuk, dia suka untuk manusia sebut. Jadi ini adalah beberapa perkara ataupun beberapa sebab kenapa tazkiyatun nafs itu merupakan satu benda yang susah. Perjalanannya adalah perjalanan masing-masing. Saya mungkin sebagai penyampai di hadapan ini cuma menyampaikan ilmu. Perkara lain, tazkiyatun nafs boleh didorong melalui pengetahuan ataupun ilmu. Bahkan saya sendiri sekalipun mungkin menyampaikan ilmu yang saya tahu, tetapi akhirnya hadirin yang sendiri akan melalui perjalanan tersebut. Kita akan sebut 10 ni, 10. Tapi buat tak buat, apakah kita mengalami penyucian jiwa dan akhirnya adalah bergantung kepada diri kita masing-masing dan tak ada siapa yang boleh bantu. Baik, sebelum kita masuk kepada muqaddimah penulis, saya tertarik dengan satu perkataan Sufyan ibn Uyainah. Ibn al-Jawzi menukilkan dalam Sifatus Safwah. Okay. Katanya, kana ahlus salah yaktubu ba'duhum ila ba'din bihadhil kalimat. Sufyan ibn Uyainah katanya, ahlus salah ini maksudnya orang-orang soleh. Ahlus salah, orang yang baik. Mereka itu saling tulis menghantar surat antara satu sama lain, dan dalam kandungan surat tersebut terdapat kalimat ini. Apa katanya? Man aslaha sariratahu aslahallahu alaniyatahu. Ini yang kita nak capai tujuan bila kita habis baca kitab ini, dan juga reflect kepada apa yang saya sebutkan sebentar tadi. Sufyan ibn Uyainah kata apa? Orang-orang soleh ini mereka beri nasihat antara satu sama lain. Di antara perkataan mereka adalah, siapa yang memperelokkan rahsianya, maka Allah Subhanahu Wa Taala akan memperelokkan diri dia itu di hadapan manusia. Kalau dia perelokkan dia punya rahsia, maka Allah Ta'ala akan nampakkan dia itu di sisi pandangan manusia orang yang baik. Wa man aslaha bainahu wa bainallah aslahallahu ma bainahu wa bainan nas. Dan di antara nasihat orang saleh juga adalah, siapa yang memperelokkan hubungannya dengan Allah Subhanahu Wa Taala, maka Allah Subhanahu Wa Taala akan memperelokkan hubungannya dengan manusia lain. Kalau ada masalah di tempat kerja, ada masalah dalam rumah tangga, mungkin tidaklah semua, kita kena cari puncanya. Tapi di antara nasihat orang saleh adalah, cuba tengok semula hubungan kita itu dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Dan akhir sekali, pesanan mereka ini adalah, waman amila li akhiratihi kafahullahu amra dunyahu. Siapa yang beramal untuk akhirat, maka Allah Subhanahu Wa Taala akan mencukupkan terhadap dunianya. Bukan mengkayakan, tapi mencukupkan. Baik, kita masuk kepada muqaddimah. Okey. Muka surat yang ketiga. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wa khatamil mursalin, nabiyyina wa qudwatina wa qurrati a'yunina Muhammad bin Abdullah al-Hadi al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man sara ala hadihim ila yaumiddin. Amma ba'du. Baik, saya bacakan jugalah bahasa Arabnya. Mungkin ada yang tidak berpeluang memiliki kitab terjemahan, jadi mungkin ada yang download. Jadi dia sama-samalah lihat kitab itu dan kita telah bincang bersama. Amma ba'du, fan nafsul lati baina janbayil insani amruha 'azim
وشأنها كبير فقد أقسم الله عز وجل بعدد من مخلوقاته الكبار الدالة على عظمته سبحانه وتعالى في سورة الشمس على النفس المفلحة غير المفلحة فقال تعالى والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. Baik. فالنفس التي بين جنبي الإنسان أمرها عظيم. Syekh ini mula menyebutkan tentang jiwa itu sebenarnya apa di sisi Allah Subhanahu wa taala. Katanya فالنفس التي بين جنبي الإنسان. Jiwa yang terletak di antara sisi manusia. Janbai itu maksudnya lambung. Sisi kanan dan juga kiri manusia. Urusannya itu begitu besar. Wa sya'nuha kabir. Kenapa urusan jiwa ini merupakan satu yang besar? Kerana Allah Subhanahu wa taala ketika bersumpah dalam surah Syams, okay, Allah turut bersumpah dengan jiwa. Faqad aqsamallahu azza wa jalla bi'adadi min makhluqatih. Allah Ta'ala bersumpah dengan beberapa makhluknya. Al-kibar, yang mana makhluk itu ada keagungan tersendiri. Ad-dallati ala azamatihi subhanahu wa ta'ala, yang menunjukkan kepada penciptanya. Fi surati Syams, pada surah Syams, ala nafsil mufliha, terhadap diri yang berjaya, wa ghairil mufliha, dan juga terhadap diri yang tidak berjaya. Wa syamsi wa duhaha, demi matahari dan cahaya yang terang benderang. Allah Ta'ala bersumpah dengan matahari. Wal qamari idza talaha, dan bulan apabila ia mengiringinya. Wan nahari idza jallaha, dan siang apabila ia memperlihatkannya dengan jelas nyata. Wal laili idza yaghshaha, dan malam apabila ia menyelubunginya. Was-samaa'i wa ma banaha, dan langit dan yang membinanya. Wal ardi wa ma tahaha, serta bumi yang menghamparkannya dan yang menghamparkannya. Baik, apa maksudnya? Allah Ta'ala bersumpah dengan matahari, satu makhluk Allah Ta'ala yang agung. Allah Ta'ala bersumpah dengan bulan, makhluk Allah Ta'ala yang agung. Siang, malam, langit, bumi. Akhirnya muslimin sekalian, Allah Ta'ala bersumpah dengan wa nafsi wa ma sawaha, demi diri manusia dan yang menyempurnakannya. Fa'alhamaha fujuraha wa taqwaha, serta mengilhamkannya jalan yang membawanya kepada kejahatan dan yang membawanya kepada taqwa. Akhirnya pada ayat ke-9 dan juga ayat ke-10, Allah Ta'ala kata apa? Qad aflaha man zakkaha. Sesungguhnya aflaha, berjayalah orang yang menyucikannya. Wa qad khaba man dassaha, dan sesungguhnya khaba ini maksudnya adalah rugi. Dia terjemah kat situ mungkin sebagai hampa, tapi perkataan khaba itu maksudnya adalah rugi. Man dassaha, ia susut dan terbenam dari kebersihannya. Kemudian Syekh ini menyebutkan qauluhu azza wa jal qad aflaha man zakkaha, berjayalah orang yang menyucikannya. Aslu zakah, perkataan zakah itu tazkiyatun nafs, hiya az-ziyadatu fil khair, tambahan terhadap kebaikan. Wal muradu bil ayati huna anna man sa'a fi tazkiyati nafsihi wa islahiha wa sumuwiha bil istikthari min at-ta'ati wal khairat wal ibti'adi 'ani asy-syururi was sayiat tahaqqaqa falahuhu. Kata Syekh ini, katanya wal muradu bil ayah, yang dimaksudkan dengan ayat di sini, anna man sa'a fi tazkiyati nafsi, barang siapa yang sa'a ini maksudnya berjalan, boleh juga maksudnya adalah berusaha.
Siapa yang berusaha fi tazkiyati nafsih, untuk menyucikan jiwanya, wa islahiha, mengislahkannya, wa sumuwiha bil ikstithari min at-ta'ati wal khairat, dan mengangkatnya dengan memperbanyakkan ketaatan dan juga kebaikan, wal ibti'adi ani syururi was sayyi'at, dan juga menjauhkan daripada perkara-perkara buruk dan kejahatan, tahaqqaqa falahuhu, maka tercapailah ataupun terrealisasilah falahuhu, kejayaannya. Baik, kemudian Syekh ini menerangkan wa qawluhu wa qad khaba man dassaha, rugilah orang yang mendassaha. Okay. Aslu tadsiyah huwa al-ikhfa. Dia kata perkataan dassaha itu maksudnya adalah al-ikhfa, menyembunyikan. Fal'asi qad akhfa nafsahu al-karimata bi fi'lil atham wa tamaraha. Allah Ta'ala sebut pada ayat ini wa qad khaba, telah rugi orang yang mendassaha, orang yang, perkataan dassah itu asalnya ikhfa, menyembunyikan jiwanya. Apa maksud telah rugilah orang yang menyembunyikan jiwanya? Syekh ini beritahu kerana kemaksiatan, qad akhfa nafsahul karimah, kerana kemaksiatan itu akan menyembunyikan jiwa yang mulia, bi fi'lil atham, dengan perbuatan-perbuatan dosa, wa tamaraha bir radha'ili wal khasa'is, dengan perbuatan keji dan juga jahat, wa qama'aha wa ahlakaha bi fi'lil uyub, serta menghancurkan dengan melakukan perkara yang mengaibkan, hatta sarat nafsan dani'atan wadi'atan munhatta, sehinggalah jiwanya itu bila dia sering kali melakukan kemaksiatan, sarat nafsan dani'ah, yang asalnya Allah Ta'ala muliakan jiwa tersebut, dia akan menjadi apa? Pelaku maksiat. Dani'atan, dia akan jadi rendah. Wadi'atan munhatta, menyusut. Wastahaqqat bidzalika al-khaybah, maka yang demikian, siapa yang sering kali melakukan kemaksiatan, istahaqqat, layak baginya al-khaybah. Khaybah ini maksudnya adalah kegagalan, wal khusran, penyesalan, wal'iyadhu billah. Baik, kemudian Syekh ini beritahu, fan-nufusus syarifatu la tarda minal asya'i illa bi'a'laha wa afdaliha wa ahmadiha aqibatan. Dia kata jiwa yang mulia la tarda, tidak akan suka ataupun tidak akan redha, minal asya'i illa bi'a'laha, melainkan juga dengan perkara-perkara yang tinggi, wa afdaliha wa ahmadiha aqibatan, dan juga terpuji kesannya. Biasanya kita akan dengar perumpamaan mata lebah dan juga mata lalat. Disebabkan lebah itu suka mencari satu benda yang bersih, maka matanya itu akan mencari-cari bunga wangi dan juga manis. Yang dimaksudkan dengan jiwa yang mulia takkan akan bercampur dengan sesuatu perkara yang Allah Ta'ala keji ataupun murka. Dan juga perumpamaan dengan mata lalat. Lalat itu jiwanya memang mencari perkara-perkara yang kotor, maka tempat singgahnya itu kebanyakannya adalah najis ataupun bangkai. Wan nufusud dani'atu tahumu hawla ad-dana'at, manakala jiwa-jiwa yang hina pula akan berlegar-legar sekitar perkara yang keji. Wa taqa'u 'alaiha kama yaqa'u adh-dhubabu 'ala al-aqdhar, sebagaimana lalat hinggap pada kotoran. Fan-nafsu syarifatul 'aliyatu la tarda bidzulm, jiwa yang mulia dan tinggi tidak akan senang dengan kezaliman. Maksudnya kalau lah ada orang mengaku, dia kata saya ini jiwa saya bersih, mengaku kita hendaklah pergi ke masjid, kita hendaklah sebut perkara-perkara yang baik, tapi secara realitinya dia buat perkara yang bertentangan apa yang diucapkan. Ketahuilah, apa yang diucapkan itu sebenarnya reflect daripada jiwa yang bercakap. Itu sebab disebut kat sini, jiwa yang mulia sekali-kali tidak akan reda akan kezaliman.
wala bil fawahish, dosa yang membabitkan kemaksiatan berupa hawa nafsu, wala bis sarakah, tidak pula redha akan as-sarakah ini maksudnya curi, wal khianah, juga tidak akan redha akan khianat, li'annaha akbaru min dhalika wa ajal, kerana jiwa dia itu lebih besar daripada kesemua itu. Orang yang kaya bila nampak satu sen kat jalan, kalau katalah dia itu billionaire, dia nampak duit 100 kat jalan, agak-agak dia nak pergi kutip tak duit 100 tu? Bagi kita, dia mungkin tak kutip. Sebab apa? Sebab dia kata, aku kaya, aku tak memerlukan benda yang kat tepi jalan aku ambil hak orang. Begitu jugalah dengan orang yang jiwa dia itu besar, besar daripada mencuri, besar daripada khianat, dan juga kesemua sekali kemaksiatan yang berada dekat muka bumi ini. Wa nafsul mahinatul hakiratul khasisatu biddiddi min dhalik. Dia kata manakala jiwa yang al-mahina, jiwa yang hina, al-hakira yang lekeh, al-khasisatu biddiddi min dhalik, bertentangan dan juga berlawanan dengan jiwa yang suci murni tadi. Fa kullu nafsin tamilu ila ma yunasibuha. Ini dia sebut kat situ, setiap jiwa tamilu ila ma yunasibuha, akan cenderung terhadap apa yang sesuai dengan jiwanya, wa yushakiluha, dan juga apa yang membentuknya. Yushakil itu maksudnya membentuknya. Okay. Satu orang yang hafal Quran, yes, seperti mana yang saya sebutkan tadi, manusia itu memang perlukan tazkiyatun nafs setiap hari, setiap masa. Okay. Sebab manusia boleh berubah. Tapi katalah dia itu berada dalam keadaan sedar dan dia itu menghafal Quran, agak-agak dia nak tak pergi ke tempat maksiat, pergi pub, pergi disco dan sebagainya, pergi ke pusat-pusat dansa dan sebagainya. Dia tak akan pergi ke situ. Walaupun kita akui akhirnya jiwa manusia itu boleh terpengaruh dari semasa ke semasa, sikit demi sikit. Tapi jiwa dalam keadaan sedar itu akan Allah Azza wa Jal, dia tidak akan pergi ataupun tidak akan redha kepada suatu benda yang bertentangan dalam jiwa dia. Yang kita sebut orang yang katalah dia itu ustaz, dan dia, ini sebagai contoh sajalah, dia memahami nas-nas agama, tak tergamak dia tu nak pakai baju-baju yang tak senonoh. Sebab apa? Jiwa dia bukan ke situ. Orang yang jiwa metal kan, jiwa metal lah, metal, jiwa rockers. Apa yang bertentangan dengan jiwa rockers ni? Dangdut contohnya. Orang jiwa rockers, agak-agak dia nak tak dengar lagu dangdut ni, katanya tak feel gitu. Sebab apa? Jiwa dia tu jiwa rockers. Dia takkan nak pergi dengar lagu K-pop. Ini sebagai contoh perbandingan. Kita pun sama jugalah. Kalau jiwa kita itu jiwa yang bersih, hafal Quran, selalu datang ke majlis ilmu, tak tergamak kita untuk pergi ke tempat-tempat yang tidak senonoh. Tapi sekali lagi kita sebutkan, jiwa manusia itu boleh berubah dari semasa ke semasa. Baik. Walamma kanat tazkiyatun nafsi bihadhihi al-ahammiyah, wajaba ala kulli muslimin nasihin li nafsihi ay yu'na biha inayatan fa'iqah wa ay yujahida nafsahu fi hayati ala tahqiqi hadhihi al-ghayati al-hamidah. Dia kata lantaran pentingnya sangat tazkiyatun nafs ini, wajib ala kulli muslim nasihin li nafsihi. Dia kata wajib bagi setiap muslim untuk menasihati dirinya. Nasihat diri ke mana tu? Nasihat diri supaya istiqamah berada dalam ketaatan, dan juga menasihati diri supaya jauh daripada kemaksiatan. Wa ayyujahida nafsah, dan juga dia perlu bermujahadah. Okey. Tazkiyatun nafs ini perlukan mujahadah. Apa maksudnya perlukan mujahadah? Dia tak boleh duduk saja kat rumah mengharapkan jiwanya itu bersih. Dia kena usaha. Seperti mana yang kita akan baca nanti. Dia kena usaha baca Quran. Dia kena usaha datang ke majlis ilmu. Barulah jiwa dia itu menjadi bersih. Kalau dia duduk saja seperti itu, tidak ada mujahadah, jiwanya selama-lamanya tidak akan menjadi bersih. Saya kadang-kadang sebut juga kat student, kalau tak percaya,
Okay, kalau tak percaya, cuba dalam seminggu ni jangan buat perkara sunat. Buat perkara wajib saja. Apa jadi dekat jiwa kita? Jiwa kita itu akan merasai satu kekosongan. Ataupun biarkan jiwa kita tak melakukan kebaikan. Jiwa ni dia tak akan berada kat tengah. Imma dia ke kanan, wa imma dia ke kiri. Imma dia akan buat baik, wa imma dia buat kejahatan. Mulalah kau sikit-sikit dan sebagainya. Jadi tazkiyatun nafs memerlukan mujahadah. Liyufliha fi dunyahu wa ukhrahu, supaya dia itu berjaya di dunia dan juga akhiratnya. Wa yan'ama bis sa'adatil haqiqiyah, dan seterusnya menikmati kebahagiaan yang hakiki. Fa inna lin nafsi 'ala al muslimi haqqan, kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi sallallahu alaihi wasallam bagi tahu dalam jiwa kita itu ada hak. Kita ada hak mata, kalau kita nak perincikan sikit-sikit gitu. Hak mata apa dia? Nak rehat, tidur. Hak perut, nak makan. Hak jiwa, ia perlu dibersihkan. Ini sebenarnya perkataan Salman Al-Farisi kepada Abu Dhar. Salman Al-Farisi kepada Abu Dhar. Abu Dhar bernikah dengan satu orang perempuan. Tapi Abu Dhar tidak menggauli isterinya. Dan bila ditanya apa yang Abu Dhar lakukan setiap hari, dia kata, aku tak meragui agamanya. Malam, cuma dia kata malam, dia tak tidur, dia kemulail. Tak bersama dengan aku. Pagi dia berpuasa. Ada masa lapang dia baca Quran. Salman Al-Farisi, Nabi SAW persaudarakan dengan Abu Dhar. Akhirnya Abu Dhar sebut, wa inna li nafsika alaika. Dia hadis yang panjang. Abu Dhar pesan, Salman Al-Farisi pesan dekat Abu Dhar, sesungguhnya bagi jiwamu itu ada haknya. Akhirnya Abu Dhar bertanya dengan Nabi SAW, dan perkataan yang sama seperti mana Salman Al-Farisi sebut dekat Abu Dhar, Nabi sebut semula dekat Abu Dhar, wa inna li nafsika alaika haqqan. Sesungguhnya bagi jiwamu itu terdapat hak. Hak jiwa itu adalah dia perlu diisi. Hak jiwa dia perlu diisi. Perut kalau tak diisi, kita jadi apa? Bukan sekadar lapar. Orang akan cepat beremosi kalau dia lapar. Cuba bayangkan, jiwa yang tidak diisi itu jadi seperti apa? Dia akan mula melemah dan juga akan turut hawa nafsu, dan apa saja pengaruh dia akan cepat nak terikut. Wa yukhti'u man yadhun anna haqqan nafsi yakunu bitashdidi 'alayha wa hirmaniha min huquqiha allati fatarallahu subhanahu wa ta'ala an-nufusa 'ala ihtiyaji ilaiha. Baik, Syekh ini betulkan. Ada sebahagian mungkin ahli sufi kita boleh sebutkan. Ini famous tanpa kita berselindung. Yang tasydid terhadap dirinya. Seolah kita tengok itu dah macam rabai dah. Pendeta yang tidak berkahwin, tidak begitu, tidak begini, begitu syadid. Syekh ini berkata, wa yukhti'u man yadhun, tersalah orang yang menyangkakan anna haqqan nafs, hak jiwa itu dengan tasydid, dengan menekan jiwa itu. Jadi syadid. Jadi apa? Ekstrim. Tak boleh semua. Wa hirmaniya, menghalang jiwa itu min huquqiha, daripada hak-haknya allati fatarallahu subhanahu wa ta'ala, yang Allah Ta'ala fitrahkan dia. Dia nak bergaul dengan isteri, dia nak makan, dia nak rehat, dia nak kadang-kadang nak kata apa, nak relax. Dan Syekh ini begitu, ada sebagian orang tersalah sangka. Dia ingat tazkiyatun nafs itu dengan syadid yang tidak sepatutnya. Kama yukhti'u man yadhunnu anna haqqan nafs yakunu bitafriyat. Dia kata juga ada sebahagian orang, dia kata bila kita sebutkan berikan hak jiwa, berikan semua. Dia kata bitafrid, dengan kurang. Kalau tadi syadid, ini kurang. Wa ihmali siyasatiha, dan dia mengabaikan urusannya. Wa tarkiha munghamisatan fi syahawatiha, dan juga dia membiarkan nafsunya tenggelam
Dibiarkan jiwanya tenggelam dengan syahwatnya, hawa nafsunya. Ada orang ingat dengan membeli barang itu, kan orang suka beli barang kan. Beli barang dia kata lebih puas, beli barang lebih puas. Apakah betul dengan membeli barang, dengan kita menunaikan semua kehendak nafsu kita, itu kita akan berasa puas? Jawapannya tidak. Okay. Ada orang bertanya, dia kata, di mana terletaknya Islam itu merupakan agama yang merdeka? Di mana terletaknya Islam itu merupakan agama yang merdeka? Bukankah Islam itu menghalang beberapa perkara? Apa contohnya? Makan, minum. Masa pula kena peruntukkan untuk solat. Di mana terletaknya Islam itu merupakan satu kemerdekaan? Di mana? Jawapannya adalah kerana kita tunduk hanya kepada yang satu. Bila kita tunduk kepada hanya yang satu, iaitu Allah Subhanahu Wa Taala, di situ terletaknya kemerdekaan. Berbanding kalau kita tunduk dengan hawa nafsu kita yang mempunyai beribu kehendak, maka tunduk kepada yang satu itu lebih mudah berbanding dengan tunduk kepada benda yang lain. Maka tunduk dengan Allah Azza wa Jal, perintahnya, mengikuti sunnah Nabi SAW, di situ terletaknya kemerdekaan. Membebaskan jiwa kita daripada belenggu nafsu kita sendiri. Muslimin yang rahmati Allah sekalian, Syekh ini bagi tahu, wahai hata an takuna tazkiyatun nafsi bimithli dhalik, bal tazkiyatun nafsi takunu bil masalik syar'iyyah. Dia kata jauh sekali tazkiyatun nafs, penyucian jiwa seperti itu. Seperti itu seperti apa? Terlalu syadid ataupun terlalu cuai, ihmal. Apa sahaja nafsu ini nak bagi, apa sahaja nafsu ini nak bagi. Bahkan menuruti nafsu ini sebenarnya satu benda yang sangat meletihkan. Tak pernah puas kan? Ada saja nak benda yang baru. Dia kata bal tazkiyatun nafs takunu bimasalik syar'iyyah. Tetapi dia kata mudah saja tazkiyatun nafs ini. Mestilah di atas panduan syarak. Dalam arti kata lain, katalah satu orang ikut satu panduan, okey, dan panduan itu pula menyalahi syarak, tak perlu solat, kena berkhalwat dengan wanita sampai tengah malam, dia punya diskusi dan sebagainya. Itu kata apa? Supaya tazkiyatun nafs. Ketahuilah benda itu sebenarnya adalah kesesatan. Tazkiyatun nafs mesti berlandaskan syarak. Dia tak akan bertentangan dengan syarak. Kita akan masuk kepada kaedah yang pertama, iaitu tauhid kepada Allah Azza wa Jal. Wabit tawassut wal i'tidal, dengan sikap pertengahan, fala ifrata wala tafrit, tidak berlebih-lebihan dan juga tidak kurang. Bal biluzumi hadin Nabi sallallahu alaihi wasallam wa nahjihil qawim, bahkan mestilah melazimi petunjuk Nabi sallallahu alaihi wasallam dan juga manhajnya yang lurus. Ibnul Qayyim menyebutkan tentang perihal susah nak menegakkan jiwa ini. Qala ba'd, dia kata ada sebahagian manusia berkata, jahadtu nafsi 40 sana hatta istaqamat. Dia kata aku mujahadah selama 4 tahun, 40 tahun sampai nafsu aku ini istiqamah. Istiqamah terhadap apa? Terhadap ketaatan kepada Allah dan juga jauh daripada maksiat. Fa balagat ba'dhum, maka bila ada satu orang dengar, dia kata, oh, kau mujahadah 40 tahun sampai kau punya jiwa dah jadi istiqamah. Tubalahu, dia kata untunglah kau 40 tahun. Agak-agak sebab apa dia kata kau untung 40 tahun kau punya nafsu dah istiqamah dah. Au qad istaqamat ma ziltu ujahiruha wa lam tastaqim ba'da 40 sana. Dia kata untunglah engkau lepas 40 tahun engkau punya jiwa dah boleh jadi istiqamah. Dia kata aku lepas 40 tahun tak istiqamah lagi. Ada orang macam itu, 40 tahun makin 40 tahun apa? Makin apa? Tua-tua keladi kita sebut tua-tua keladi makin tua makin menjadi gitu.
Biasa starting umur ni tu bila? 40 tahun. Tu dia kata, aku lepas 40 tahun aku mujahadah, aku punya jiwa dah jadi istiqamah. Dia kata, untunglah engkau 40 tahun. Aku 40 tahun pun tak istiqamah lagi. Jadi nak sebutkan apa yang Ibnu Al-Qayyim cuba sampaikan kat sini. Dia kata istiqamah itu merupakan satu benda yang susah. Boleh dicapai, tetapi dia memerlukan mujahadah. Wa sa'adhkuru fi hadzal mukhtasari 10 qawaid muhimmatin tu'inu al-muslima ala tazkiyati nafsi wa tanmiyatiha wa tathhiriha min kulli ma yudannisuha wa yashinuha. Dia kata, aku akan sebutkan fi hadzal mukhtasar, pada ringkasan ini 10 kaedah penting ia membantu Muslim untuk menyucikan jiwanya dan juga wa tanmiyatiha, membangunkannya, wa tathhiriha, dan juga menyucikannya, min kulli ma yudannisuha, daripada perkara yang mengotorkannya, wa yashinuha, dan yang memburukkan jiwa. Jadi Syekh ini niatkan 10 step, 10 kaedah. Kaedah ini adalah kaedah untuk menyucikan jiwa. Setiap kali lepas kita tamat buku ini sebenarnya bagus untuk dimiliki. Mungkin ada cikgu, mungkin ada pensyarah, mungkin ada nakib usrah dan sebagainya. Alangkah bagusnya dia gunakan kaedah-kaedah yang Syekh ini sebutkan. Alhamdulillah, saya telah pun habis membicarakan buku ini di UIA, dan kaedah-kaedah yang disebutkan itu mudah. Dia tidak falsafah seperti mana orang-orang tasawuf orang-orang tasawuf menyucikan jiwa. Pusing sana, pusing sini, kita hendaklah begitu, kita hendaklah begitu. 10 ini cukup. 10 ini cukup, panduannya daripada Quran dan juga panduannya daripada sunnah. Dan mudah. Okay. Patut dimiliki buku ni. Kalau tak, saya bukan tak ada kepentingan dekat pencetak buku ni, tapi bagus kalau dimiliki. Baca dengan anak bini ke. Baik, wa as'alullah ta'ala an yuzakkiya nufusana. Aku memohon kepada Allah untuk dia menyucikan jiwa kita. Wa an yusliha a'malana, dan dia memperelokkan amalan kita. Wa an yusaddida aqwalana, dan memberikan ketepatan terhadap perkataan kita. Wa ayubassirana bil haqqi wa yarzuqana ittiba'ah, dan memperlihatkan kita yang hak itu sebagai yang hak, dan juga rezekikan kita untuk mengikut. Ada orang tahu itu yang hak, itu yang betul, tapi dia tak ada taufik untuk mengikut yang betul. Wa ayyahdiyana li ahsanil akhlaqi wal a'mal, dan juga memberikan kita hidayah untuk akhlak yang baik dan juga amal yang baik. Wa ay yasrifa 'anna sayyi'aha, dan juga supaya Allah Subhanahu wa taala yasrifa, menjauhkan, mengkalihkan kita daripada keburukannya. Wa ay yujannibaha al-fitan, dan menjauhkan kita daripada fitnah, ma zahara minha wa ma batan, yang jelas dan juga yang tersembunyi. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ini bukan habis, baru mukaddimah. Baik, yang pertama, tauhid. Okay. Asas yang pertama, at-tauhidu aslu ma tazku bihin nufus. Tauhid merupakan asal ma tazku bihin nufus, sesuatu yang disucikan jiwa dengannya. Maksudnya yang pertama sekali mestilah tauhid kepada Allah Subhanahu wa taala. Baik, muka surat 15. Inna at-tauhida huwa al-ghayatu allati min ajliha khalaqana Allahu azza wa jalla wa awjadana kama qala. Syekh ini beritahu, sesungguhnya tauhid merupakan tujuan yang kerananya Allah Subhanahu wa taala menciptakan kita. Seperti mana firman-Nya, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Tidaklah aku ciptakan jin dan juga manusia melainkan untuk menyembah aku. Ya'budun itu lebih luas daripada sembah, ataupun lebih tepatnya kita terjemahkan sebagai beribadah. Okey, ya'budun, beribadah kepadaku.
wa huwa aidan mihwaru da'watil anbiya'i war rusul. Tauhid merupakan mihwar, tema dakwah para anbiya dan juga rusul. Kama qala Allah Ta'ala, wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasula wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budullaha wajtanibut taghut. Dan sesungguhnya kami telah mengutuskan pada setiap umat itu seorang rasul. Apa kerja mereka? An i'budullaha, memerintahkan manusia agar beribadah kepada Allah, wajtanibut taghut, dan menjauhkan daripada taghut. Wa tauhidu huwa awwalu ma yajibu 'ala al-insani lid-dukhuli fi dinil Islam. Kita tahu kat situ tauhid merupakan, tauhid ini maksudnya mengesakan. Kita ada tauhid uluhiyah, rububiyah, asma wa sifat dan sebagainya. Maksudnya kita mensatu-satukan Allah dari sudut peribadahan, mensatu-satukan Allah bahawa dialah yang mencipta, mentadbir, dan juga namanya yang sempurna, jauh daripada sifat kekurangan. Wa kadzalika huwa awwalu ma yajibu 'ala ad-da'iyati ila Allah 'azza wa jalla ay yu'allimahu lin-nas. Katanya tauhid merupakan perkara yang wajib. Kerana dengan tauhid itu manusia masuk ke Islam. Kalau tak kerana tauhid, manusia tak akan masuk ke Islam. Dia tak ada pintu lain kecuali tauhid. Dan juga seruan pertama, kalaulah satu orang nak berdakwah kepada orang lain, pemurnian pertama ataupun dakwah yang pertama dia kena lakukan adalah mesti tauhid kepada Allah Subhanahu wa taala. Seru orang kepada tauhid. Kama qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam li Muadz bin Jabal radhiyallahu an indama ba'athahu ila al-Yaman. Seperti mana Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah pesan dekat Muadz bin Jabal. Okay. Muadz bin Jabal, Nabi sallallahu alaihi wasallam utus dia ke Yaman. Dan panjang nasihat Nabi. Bahkan sebelum berpisah, Nabi sallallahu alaihi wasallam bagi tahu dekat Muadz, dia kata mungkin ini adalah pertemuan terakhir kita, dan sekiranya engkau kembali semula ke Madinah, mungkin kau tidak akan jumpa aku lagi melainkan kubur aku. Jadi pesanan itu sepatutnya adalah pesanan yang penting. Nabi SAW, Allah Subhanahu Wa Taala berikan ilham bahawa dia itu akan meninggal dunia. Jadi orang yang meninggal dunia ini pastinya, yang dia tahu nak meninggal dunia, pastinya perkataan itu adalah perkataan yang penting. Dan pesanan dia itu adalah pesanan yang penting. Dan ketika mana baginda Rasul berpesan kepada Muadz bin Jabal, katanya apa? Innaka taqdumu ala qaumin min ahli alkitab falyakun awwala ma tad'uuhum ila ay yuwahhidullaha ta'ala. Dia kata, wahai Muadz, sesungguhnya engkau akan mendatangi satu kaum ahli kitab. Falyakun, maka hendaklah awwalu ma tad'uuhum, perkara pertama yang engkau seru mereka itu adalah mentauhidkan Allah. Waqad tawa'ada Allah alladhina la yuzakkuna anfusahum bitauhid wal iman bil azab asyadid yawm al qiyamati, faqala Allah azza wa jalla wa wailul lil musyrikin alladhina la yu'tuna az-zakata wa hum bil akhirati hum kafirun. Syekh ini bagi tahu Allah Subhanahu wa taala tawa'ada, memberikan ancaman, alladhina la yuzakkuna anfusahum bitauhid, yang tidak menyucikan diri mereka itu dengan tauhid. Mereka cari suatu benda yang lain untuk mereka itu menyucikan jiwa mereka. Bil azabi syadid, orang yang tidak menyucikan jiwa mereka dengan tauhid dan juga iman, Allah Ta'ala berikan ancaman azab yang pedih pada hari kiamat. Baik, setakat ini prinsip pertama adalah tauhid kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Nampak jelas tak kenapa tauhid kepada Allah Ta'ala ini merupakan prinsip pertama? Ada beberapa sebab. Yang pertama, muslimin sekalian, sebab syirik merupakan dosa ataupun kotoran yang paling buruk yang manusia boleh lakukan dekat muka bumi ini. Okay. Syirik merupakan dosa dan juga kotoran yang paling buruk yang boleh melekat dekat jiwa manusia. Okay.
yang mungkin biasanya manusia itu mengambil mudah. Syirik bertentangan dengan tauhid. Oleh sebab itu, kita mestilah tauhid terlebih dahulu sebelum kita masuk kepada tazkiyah-tazkiyah yang lain. Yang keduanya, siapa sumber yang akan menyucikan jiwa kita ini? Apakah ustaz ataupun seperti mana yang berlaku dekat gereja yang orang beli surat tebus dosa? Tak. Bukan manusia yang akan menyucikan jiwa. Saya sebutkan pada permulaan tadi, tidak saya ataupun orang lain yang akan menyucikan jiwa muslimin yang datang ataupun yang mendengar pada malam ini. Kita kena lalui benda itu semua. Dan akhirnya yang memberikan pertolongan supaya manusia itu jiwanya suci adalah Allah Subhanahu Wa Taala, bukan yang lain. Dan yang ketiga, ikhlas, ini kita sebut tauhid kan. Ikhlas merupakan satu kekuatan yang manusia itu boleh berpegang dengannya kalau dia nak berubah. Ada orang berubah sebab apa? Sebab orang lain. Mungkin dia tengok ustaz dia tu alim, dia suka, soleh dan sebagainya, dia pun berubah. Bila ustaz dia tak ada, dia pun kembali semula kepada keadaan semasa dia sebelum dia berubah ke arah kebaikan. Ataupun ada orang berubah sebabkan wanita. Jadi bila wanita tu dah tak ada, ataupun ada orang berubah sebab suami dia, orang yang nak kahwin. Jadi kalaulah punca berubah dia tu hilang, maka perubahan dia itu tak kekal lama. Itu sebab kita sebutkan tauhid merupakan kaedah pertama kalau satu orang itu nak berubah. Dia mesti ikhlas, tak berubah kerana orang lain. Dan ikhlas itu adalah sama dengan tauhid. Dan yang terakhir, kenapa tauhid merupakan yang pertama? Sebab tauhid merupakan pintu segala kebaikan. Manusia itu tak berguna dia buat kebaikan macam mana sekalipun dengan niat dia nak sucikan jiwa dia, kalau dalam masa yang sama dia melakukan satu benda yang Allah Ta'ala tak suka. Dan perkara yang Allah Ta'ala tak suka, yang paling besar sekali adalah syirik. Jadi 4 perkara ini kita sebutkan kenapa tauhid merupakan perkara pertama yang manusia kena lalu kalau nak menyucikan jiwa. Qala Ibn Taymiyah rahimahullahu fi tafsir al-ayat as-sabiqah. Ibn Taymiyah menyebutkan pada penafsiran ayat yang sebelum ini kita sebutkan, wa wailul lil musyrikin. Hiya at-tauhid wal iman alladhi bihi yazkul qalb. Fa innahu yatadammanu nafy al-ilahiyyati ma siwa al-haqqi min al-qalb wa ithbati ilahiyyati al-haqqi fi al-qalb wa huwa haqiqatu la ilaha illallah wa hadha aslu ma tazku bihi al-qalb tazku bihi al-qulub. Wahai tauhid, katanya yang dimaksudkan pada ayat tersebut adalah tauhid dan juga iman, alladhi bihi yazkul qalb, yang mana dengan dua ini, tauhid dan juga iman, yang akan menyebabkan jiwa itu menjadi suci. Fa innahu yatadammanu nafya ilahiyyati ma siwal haqq minal qalb. Karena tauhid dan juga iman mengandungi penafian terhadap sebarang ketuhanan ma siwal haqq, selain daripada al-haqq. Al-haqq itu siapa? Allah Subhanahu wa taala, minal qalb. Wa ithbati ilahiyatil haqq fil qalb, dan juga menetapkan al-haqq, ilahiyatil haqq, Tuhan yang sebenar di dalam jiwa. Wa huwa haqiqatu, dan ia merupakan hakikat. La ilaha illallah wa hadha aslu ma tazku bihil qulub, dan ini merupakan asal jiwa itu menjadi suci. Qala aktharul mufassirin min as-salaf wa man ba'dahum hiya at-tauhid shahadatu an la ilaha illallah wal iman alladhi bihi yazku al-qalb wa huwa aslu kulli zakatin wa nama'in. Wa kama anna at-tauhid huwa aslu ma tazku bihi an-nufus wa tathhur
fa inna syirka huwa ashaddu ma yudannisu nufusa wa yaftiku biha. Dia kata kat situ, wa kama anna tauhid, sebagaimana tauhid merupakan asal jiwa itu menjadi suci dan juga bersih. Fa inna syirka, sesungguhnya syirik, huwa ashaddu, merupakan perkara yang paling buruk sekali, ma yudannisun nufus, yang menyebabkan jiwa itu menjadi kotor, wa yaftiku biha, dan juga menghancurkan jiwa. Bal huwa muhbitun li jami'il a'mal, bahkan syirik itu akan muhbit, menghapuskan, menghancurkan seluruh amal kebaikan seseorang. Seperti mana yang kita sebutkan tadi, buat kebaikan macam mana sekalipun tak berguna. Sebab apa? Kalau syirik, Allah Subhanahu Wa Taala tidak akan menghitung kebaikan tersebut. Ikhlas berbuat sesuatu kepada Allah Ta'ala. Jadi kalaulah satu orang itu buat amal bukan kerana Allah Ta'ala, nak ke mana amalan itu? Walaqad uhiya ilaika wa ilal ladzina min qablik la in asyrakta la yahbatanna 'amaluka wa la takunanna minal khasirin. Allah Subhanahu Wa Ta'ala berfirman, dan sesungguhnya telah diwahyukan kepadamu wahai Muhammad dan kepada nabi-nabi yang terdahulu daripadamu, demi sesungguhnya jika engkau dan pengikut-pengikutmu menyekutukan sesuatu yang lain dengan Allah, tentulah akan terhapus amalanmu dan engkau akan tetap termasuk dalam kalangan orang-orang yang rugi. Wa huwa adh-dhanbu alladhi la yaghfiruhu Allahu 'azza wa jalla abadan liman mata 'alaihi. Syirik merupakan dosa yang Allah Ta'ala tidak akan ampunkan selama-lamanya. Kalau satu orang itu buat syirik dekat dunia dan dia sempat bertaubat, maka dia tak termasuk. Ini masukkan dalam ayat ini adalah orang yang mati dalam keadaan syirik dan dia tak sempat bertaubat. Allah Ta'ala firman, Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Sesungguhnya Allah tidak akan mengampunkan dosa syirik, menyekutukannya dengan sesuatu apa jua, dan akan mengampunkan dosa yang lain daripada itu bagi mereka yang, bagi sesiapa yang dikehendakinya. Wa harramallahu azza wa jalla al-jannata ala kulli man asyraka ma'ahu ghairah, kama qala ta'ala, innahu man yushrik billahi faqad harramallahu alaihi al-jannah wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. Allah mengharamkan syurga bagi setiap orang yang mensyirikkannya dengan selainnya. Kama qala ta'ala, seperti mana firman Allah, sesiapa yang menyekutukan Allah dengan sesuatu yang lain, maka sesungguhnya Allah mengharamkan kepadanya syurga dan tempat kembalinya ialah neraka, dan tiadalah seorang penolong pun bagi orang-orang yang berlaku zalim. Fa idza haqqaqa al-'abdu at-tauhid hasalat lahu zakatul kamilah. Dan apabila satu orang itu haqqaqa al-'abdu, merealisasikan hak-hak tauhid, hasalat lahu zakatul kamilah, dia akan mencapai penyucian yang sempurna. Wa hasalat lahu al-hidayah, dan dia akan mencapai hidayah, wal aman, ketenangan, at-tamman fid dunya wal akhirah, yang sempurna di dunia dan juga akhirat. Seperti mana firman Allah Subhanahu wa taala, alladzina amanu wa lam yalbisu imanahum bidzulm ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Dan orang yang beriman, wa lam yalbisu, dan tidak mencampurkan iman mereka itu dengan zulm. Zulm kat sini, sahabat bertanya, wahai Rasul, tidak ada di kalangan kami ini yang tidak pernah menzalimi, berbuat zalim. Kemudian Nabi SAW menyebutkan, ketika mana sahabat bertanya tentang zulm ini, kesemua kami ini pernah melakukan kezaliman. Kami beriman tapi dalam masa yang sama kami melakukan kezaliman. Nabi betulkan kefahaman sahabat, zulm kat sini maksudnya adalah syirik. Kemudian Nabi SAW bacakan satu ayat lain dalam surah Luqman, ya bunayya la tusyrik billah inna syirka la zulmun azim. Jadi zulm kat sini maksudnya adalah orang yang syirik. Orang yang syirik ini, ulaika lahumul amn wa hum muhtadun.
Orang yang syirik tidak akan mendapatkan perkara ini. Perkara apa? Keamanan, ketenangan, dan juga tidak akan mendapat hidayah. Allah Ta'ala sebut ulaika lahumul amd, orang yang beriman dan juga tidak mensyirikkan Allah, bagi mereka itu ketenangan, aman di dunia dan juga akhirat. Wahum muhtadun, dan mereka itu diberikan petunjuk. Baik, famatal akhlasal abdu dhulla lillahi wal mahabbata lahu khalasat a'maluhu wa sahhat wa zakat nafsuhu wa tabat wa mata adkhala 'alayha ma yashubuha min shawa'ib asy-syirk dakhala 'ala nafsi min ad-danas wa tadasiyati bihasabi dhalik. Apabila seorang hamba mengikhlaskan kepatuhan dan kecintaan kepada Allah, maka seluruh amalnya akan ikhlas dan dikira sah. Jiwanya pula akan menjadi suci dan baik. Apabila dia masukkan ke dalam jiwanya perkara yang merosakkan berupa cacat cela, kesyirikan, maka kotoran dan pencemaran akan masuk ke dalam jiwanya bersesuaian dengan keadaan tersebut. Fala zakata lin nafsi illa bi tahqiq tauhid. Akhirnya Syekh buat kesimpulan, tidak ada penyucian yang sebenar melainkan dengan cara yang pertama mestilah merealisasikan hak-hak tauhid. Wa ifradillahi azza wa jal, dan mensatu-satukan Allah, mengesakan Allah Ta'ala bil ibadah, dengan ibadah, wal ikhlasil amal lahu, ikhlas amal kerananya, seperti mana firman Allah, ala lillahi ad-dinul khalis. Ketahuilah, bagi Allah ad-dinul khalis, agama yang khalis, suci, bersih. Wala zakata li nafsi illa bi takhlisiha min asy-syirki bi jami' anwa'ih. Tiada penyucian jiwa melainkan dengan menyucikan daripada segala bentuk kesyirikan. Wa takhlisiha min kulli ma yunaqidu tauhida wa yudha'ifuhu, dan menjernihkannya daripada setiap perkara yang boleh membatalkan dan melemahkan tauhid. Jadi langkah yang pertama kalau nak capai ketenangan jiwa, sebab kita sebutkan orang yang mencapai jiwa yang bersih, dia akan dapat qalbun salim, jiwa yang selamat, aman. Jiwa itu tidak akan terrealisasi melainkan dia kena buang perkara-perkara syirik terlebih dahulu dalam kehidupan dia. Okay. Wallahu alam. Mudah-mudahan ada sedikit pengajaran yang dapat kita ambil pada malam ini, dan alhamdulillah kita telah pun habis pada kaedah yang pertama, iaitu tauhid kepada Allah. Siapa yang nak kata saya nak memulakan kehidupan baru, saya nak dekat dengan Allah Ta'ala, maka perkara pertama yang dia kena buat adalah buang semua unsur-unsur syirik, segala macam jenisnya. InsyaAllah jiwanya akan lebih bersih. Wallahu alam. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.